kita lihat apakah maksud perlembagaan Perlembagaan ialah pengenalan undang-undang yang mengandungi peraturan dan prinsip sebagai dasar pembentukan kerajaan dan panduan kepada kerajaan Perlembagaan sesebuah negara menerangkan dan memperuntukkan kuasa-kuasa yang dimiliki oleh pelbagai anggota negara itu Perlembagaan Persekutuan menentukan pelbagai perkara mengenai kebebasan asasi, keluarga negaraan, kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, perundangan, peruntukan keuangan, pilihan raya, kehakiman, perkhidmatan awam dan lain-lain yang mencorakkan sistem pemerintahan di Malaysia. Apakah sejarah pembentukan Perlembagaan ini? Perlembagaan ini telah dirangka berdasarkan nasihat daripada Suruhanjaya Reid yang diketuai oleh Lord Reid yang telah melakukan kajian dalam tahun 1956. Perlembagaan berkenaan berkuat kuasa sejurus selepas kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Ia bermula daripada satu persidangan perlembagaan yang telah diadakan di London pada 18 Januari sehingga 6 Februari 1956 yang dihadiri oleh satu rombongan delegasi daripada Persekutuan Malaya yang terdiri daripada Ketua Menteri Persekutuan dan tiga menteri-menteri lain dan juga Pesuruhjaya Tinggi British Malaya dan penasihat-penasihatnya. Antara tujuan perlembagaan ialah Pertama, menjamin keutuhan dan kedaulatan negara. Dengan adanya perlembagaan negara, rakyat dapat berpegang kepada satu undang-undang yang diamalkan dan dihormati bersama untuk memastikan kewujudan sebuah negara yang berdaulat. Kedua, perlembagaan sebagai rujukan. Dengan adanya perlembagaan sebagai undang-undang tertinggi negara, pihak-pihak yang bertentangan antara satu sama lain dapat disatukan. Ketiga, perlembagaan mewujudkan kestabilan negara. Walaupun pada dasarnya perlembagaan boleh dipinda, namun ia tidak boleh dilakukan dengan sewenang-wenangnya. Jika pindaan boleh dilakukan dengan mudah dan mengikut kehendak pemimpin-pemimpin, pemimpin, -pemimpin itu mungkin bertindak sesuka hati dan mengabaikan kemahuan rakyat. Dan yang keempat, perlembagaan menjamin keamanan sesebuah negara. Dengan adanya perlembagaan, rakyat dapat jaminan undang-undang bahawa tidak akan ada unsur-unsur diskriminasi di kalangan mereka bentuk-bentuk perlembagaan Perlembagaan terbahagi kepada dua jenis iaitu perlembagaan bertulis dan perlembagaan tidak bertulis. Perlembagaan bertulis merupakan bentuk perlembagaan yang dikumpulkan dan disusun dalam sesebuah dokumen. Perlembagaan bertulis ini mengandungi tiga sifat utama. Yang pertama, kukuh dan sukar untuk dibuat pindaan melainkan ada peruntukan dalam perlembagaan tersebut yang membolehkan ia dipinda. Yang kedua, parlimen mempunyai kuasa membuat undang-undang terhadap perkara yang terkandung dalam perlembagaan, tetapi parlimen dilarang membuat undang-undang yang bertentangan dengan kebebasan asasi. Dan yang terakhir, mahkamah mempunyai kuasa untuk mentafsir undang-undang dan melindungi perlembagaan. Manakala, perlembagaan tidak bertulis merangkumi semua prinsip perlembagaan yang tidak terkumpul dalam satu surat atau dokumen. Contohnya, akta parlimen dan keputusan-keputusan mahkamah. Malaysia mengamalkan perlembagaan bertulis iaitu parlimen mendapat kuasa daripada perlembagaan. Lazimnya, semua perlembagaan mempunyai ciri-ciri yang sama dari segi konsep dan dasar pelaksanaannya. Antara ciri-ciri tersebut adalah seperti berikut. Pertama kekal. Kestabilan dalam melaksanakan perkara-perkara yang menjadi kebiasaan umum ataupun tata cara yang lazim. Ianya membolehkan rakyat mengetahui hak-hak tersebut dan membolehkan rakyat mengambil bahagian dalam pembangunan negara. Kedua, unsur-unsur tanggungjawab. Pemerintah adalah bertanggungjawab ke atas rakyat. Segala permintaan adalah sebagai panduan kepada tindakan-tindakan kerajaan. Ketiga, pilihan raya Melalui pilihan raya, rakyat boleh memilih wakil mereka dalam Dewan Parlimen. Pemilihan ini menggambarkan kuasa sebenar pemerintahan terletak di tangan rakyat. Yang keempat, pembahagian kuasa. Perlembagaan memperuntukkan kuasa secara jelas supaya tidak timbul pertindihan dan tidak ada pihak yang boleh menyalahgunakan kuasa. Dan yang terakhir, terbuka. Perkara-perkara yang dianggap sulit mestilah diumumkan agar rakyat tahu dan menilai apa yang berlaku di dalam negara. Perlembagaan Malaysia boleh dipindah melalui empat cara iaitu Pertama, dengan mendapat sokongan majoriti biasa Kedua, dengan mendapat sokongan dua per 3 semasa dalam bacaan kedua dan ketiga di kedua-dua majlis dewan Cara ketiga, mendapat sokongan dua per 3 semasa bacaan kedua dan ketiga di kedua-dua majlis parlimen serta persetujuan majlis raja-raja dan yang terakhir, dengan mendapat sokongan 2 per 3 semasa bacaan kedua dan ketiga di kedua-dua majlis parlimen serta mendapat persetujuan yang dipertuan negeri Sabah atau Sarawak. Peruntukan utama dalam Perlembagaan Malaysia adalah bahasa, hak-hak asasi, agama, keluarga negaraan, kedudukan raja-raja Melayu serta kedudukan istimewa orang Melayu dan pengikutnya. Susun atau Perlembagaan Persekutuan Malaysia terdiri daripada 15 bahagian yang mengandungi 183 perkara dan 13 jadual. Setiap bahagian mempunyai satu atau lebih perkara yang relevan. Apakah peranan Perlembagaan? Pertama, Perlembagaan menjamin rakyat sesebuah negara bangsa sentiasa relevan dengan perubahan zaman. Kedua, mewujudkan pemerintahan yang adil. Yang ketiga... Perlembagaan merupakan alat penyelesaian kepada masalah. Yang keempat, perlembagaan mampu mengekalkan riwayat negara bangsa seterusnya menjaga kestabilan negara. Sebagai kesimpulan, perlembagaan Persekutuan Malaysia merupakan asas penting dalam undang-undang negara. Tanpa perlembagaan, sistem pemerintahan dan kawalan sukar dilaksanakan. Hal ini bertunjangkan kepada pembentukan awal perlembagaan yang mendapat persetujuan ramai. Malah, jika dilihat sebenarnya, perlembagaan merupakan dasar kepada pembentukan demokrasi berparlimen di Malaysia. Maka dengan itu, diharapkan setiap warga negara sama ada pemerintah dan rakyat mendapat hak masing-masing dan pembelaan yang sewajarnya. Sinpatun.